Tajuk berita, ambil tindakan tegas kepada peniaga gagal letak harga barang, kata Jaujan. Berita seterusnya, sempurna, tindakan tegas perlu diambil terhadap peniaga yang gagal meletakkan tanda harga kepada barangan perniagaan mereka. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sulabayan, Datuk Jaujan Sambakung berkata, hasil pemeriksaan mendapati hampir semua peniaga di Pasar Pekan Sempurna didapati gagal meletakkan tanda harga. Katanya, tindakan ini dilihat boleh menyebabkan peniaga ini secara suka hati meletakkan harga tanpa mengikut garis panduan harga yang ditetapkan. Terutama di musim perayaan, tindakan peniaga ini dilihat sangat menyusahkan rakyat. Jangan dibiarkan peniaga ini bertindak tanpa ada pemantauan sekaligus sangat membebankan rakyat. Kita minta pihak berkuasa perlu turun padang melaksanakan pemantauan serta menguatkuasakan undang-undang secara tegas dengan lebih kerap dengan mengambil tindakan menjalankan pemeriksaan terhadap peniaga yang degil ini, katanya di sini hari ini. Turut hadir dalam lawatan itu, ADUN Bugaya, Jamil Hamzah. Jaujan berkata, beliau mengesa agar pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN bersama Majlis Daerah Sempurna MDS melaksanakan tanggungjawab mereka menjalankan pemeriksaan lebih kerap kepada peniaga di kawasan sempurna. Ambil tindakan tegas dan pegawai penguat kuasa perlu jalankan tanggungjawab mereka memantau dengan mengambil tegas terhadap yang gagal mematuhi peraturan harga barangan ini. Tindakan peniaga ini melanggar peraturan yang ditetapkan oleh KPDN. Manakala MDS boleh ambil tindakan sehingga membatalkan lesen sekiranya terbukti mereka melanggar peraturan yang ditetapkan, katanya. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal SNT atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.